Ke bawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim, berangkat ke majlis santapan bersama diaspora Malaysia di Republik Rakyat China, hari ini pada 21 September 2024. Majlis berlangsung di China World Summit Wing Hotel Beijing, dihadiri kira-kira 300 rakyat Malaysia yang terdiri daripada warga kedutaan Malaysia di China, siswa ZAH serta pemastautin. Turut berangkat mengiringi Seri Paduka Baginda, Yang Amat Mulia Tunku Idris Iskandar Al-Haj Ibni Sultan Ibrahim, Tunku Temenggong Johor. Keberangkatan tiba Yang di-Pertuan Agong telah disambut oleh Datuk Sri Amran Mohamed Zain, Ketua Setiausaha Kementerian Luar Negeri, dan Datuk Norman Mohamed, Duta Besar Malaysia ke Republik Rakyat China. Turut hadir Yang Berhormat Anthony Lok, Menteri Pengangkutan merangkap Menteri Pengiring, Yang Berhormat Nga Kor Ming, Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan, serta Datuk Profesor Dr. Azlinda Azman, Ketua Pengarah Pendidikan Tinggi. Pada majlis itu, Seri Paduka Baginda turut berkenan menyempurnakan majlis penamaan Kursi Pengajian Melayu di Beijing Foreign Studies University sebagai Kursi Pengajian Melayu Sultan Ibrahim. Penamaan itu bersempena ulang tahun ke-50 Perhubungan Diplomatik Malaysia dan China.